Dengan macam hujan. Hujan ke? Kerin? Oh, tak. Tak. Oh. Okey. Dah beritahu dah kawan dalam grup. Ada kelas. PJ. Dah beritahu dah. Cikgu dah beritahu. Mo. Okey. Ya, cikgu cek. Cikgu cek eh. Awak dah siap ke? Latihan. Cikgu bagi. Belum buat. Wah. Belum buat lagi. Susah ke? Cikgu kena bagi kena buat. Saya kena buat. Okey. Buat sekarang. Buat sekarang. Ah, okey, buka buku. Cikgu nak tolong. Ah, ada seorang lagi. Ahmad Zafran. Hai, Amma. Hai, Amma Zafran. Hai, Amma Zafran. Lama tak nampak? Amma. Hey, Yen. Yen, lama tak nampak? Yen. 5 campur 5 berapa? Yen. Ya, 5 campur 5, 5 berapa? Meh. 5, 5. Ah, 5 campur 5 berapa? 20. 20. 20. Oh, okey, betul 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 betul. Betul lah. Yen, ingatkan siapa tadi? Yen tadi kelas apa? Tasmi. Cikgu? Ustazah? Ustaz? Ustaz mana? Kenal? Pasami. Kenal tak? Bas Tasmi. Tasmi lah. Ustazah? Ustazah apa? Ustazah Elina. Okey. Hari ni baca apa? Hai Elia. Hai Elia. Hai. Hai. Alia dah masak ke? Ha? Masak ke? Cantik. Cantik spek mata Alia. Cantik spek mata. Warna pink. Beli kat mana? Beli kat mana? Beli. Oh. Hadiah. Hadiah. Oh. Okey okey. Siapa bagi hadiah? Okey, kita tunggu lain. Lagi 5 minit. Awak boleh buka buku tulis soalan yang saya dah hantar dekat grup WhatsApp. Jumpa tak Karen? Karen, jumpa tak? Zafran, buat tak? Yang cikgu hantar tu? Buat. Oh Zafran. Oh Ahmad Zafran. Anggur je. Cakap sikit. Nyanyi-nyanyi. Nyanyi lagu Jepun ke? Mana tu? Alia, tadi tengok tak Olimpik? Semalam. Tengok mana? Olimpik tak? Tengok Olimpik? Tengok. Tengok? Nanti awak nak Olimpik tak? Awak nak masuk sukan Olimpik tak? Nak? Amma? Awak nak masuk sukan Olimpik tak? Nak. Sukan nak. Apa? Nak. Amma nak masuk sukan apa? Basikal. Basikal? Macam tu? Dato' Azizul? Ujung. Ui, bagus ni. Alia? Ha? Alia masuk sukan gimnastik. Boleh? Macam apa? Macam Farah Ain. Kenal?
boleh. Tak, tak. Man. Kenal tak Farah N? Tak kenal. Tak kenal Farah N. Mana tengok? Yen? Yen nak susukan apa? Bola sepak. Oh, kena cari ramai-ramai ni. Baru boleh main. Tak nak main bola tampar? Yes. Bola tampar tak nak? Lagi best. Boleh lompat-lompat. Wah. Best tu. Yen. Tak nak bola tampar? Kita pun suka ni main badminton dengan basikal. Oh, badminton dengan basikal je? Okey. Amar? Khairil? Oh, Amar. Okey. Khairil? Sukan apa? Nah, Khairil Zafran. Sukan apa? Nah, wakil Olimpik 2024. Ha, sukan apa? Hmm? Oh. Bagus ni. Dah training ke belum? Dah training ke belum? Belum. Belum? Aduh. Bila nak training ni? Nak supaya. Nak Olimpik. Ha, Alisha dah training? Olimpik? Dekat mana training? Dekat mana training? Dekat Padang. Padang? Pakai mask tak? Pakai mask tak? Pakai? Ya. Yeah. Main dengan siapa? Main dengan ayah saya. Alright. Okey. Dah salin dah tajuk. Minggu ni kita belajar apa? Siapa tahu? Kuman. Ah. Sekarang ni dah banyak kuman. Aduh. Sampai tak boleh sekolah. Bosan, kan? Siapa suka sekolah? Siapa suka sekolah? Saya. Alia seorang je. Ama? Ma? Suka sekolah tak? Saya. Ya? Yeah. Suka? Dapat jumpa kawan. Jumpa kawan lah. Yelah. Dapat kawan. Duduk rumah. Rumah bosan. Kan? Tapi saya pun ada kawan. Saya pun. Siapa nama kawan? Kawannya dekat. Saya. Saya. Siapa nama kawan rumah? Saya nama Haras, kawan kita. Rumah dia dekat. Ian, nama kawan apa? Ian, nama kawan? Ian. Alisha? Oh, Alisha. Alisha mana? Yeah. Alisha mana? Tak nampak pun. Tahu Alisha? Alisha mana? Saya. Ini Alia kan? Awak Alia kan? Betul? Betul. Nurul Alia. Tapi Alisha belum masuk. Oh, Alisha. Dia tak habis ngaji lagi ke? Tak habis ngaji. Ustazah tak ada lah. Oh, Ustazah pergi mana? Tak tahu. Lama sangat. Oh, dia pergi ni ke? Tokyo? Aduh. Ya, yeah, pergi Tokyo. Ada suka. Ustazah. Suka Olimpik Tokyo. Okeylah. Okey. Khairil. Nak pergi sekolah tak? Khairil. Nak. Ya, yeah. Khairil banyak kawan. Kan Khairil. Siapa nama kawan awak? Lupalah. Yang duduk depan tu. Siapa nama dia? Benny. Yang tu lukis. Dia pun ada. Hai Akila. Akila. Kita orang tadi pergi Tokyo. Rugi. Awak lambat Akila. Ya. Ya. Tanya Alia. Kan Alia kan?
Kita orang jumpa Farah Ann. Macam tak tak macam tak percaya. Yelah. Tengok ni. Kita orang cuba Google Meet dari Tokyo. Jauh tau. Betul Akilah. Akilah, tadi tak ada ustazah. Ah, Akilah, betul ke tak ada ustazah? Tak ada. Tak ada? Ustazah pergi Tokyo. Aduh. Dia tak ajak awak kan? Betul. Mana ada ustazah mesti ambil vaksin. Oh, ustazah ambil vaksin. Oh, macam saya lah. Saya pun ambil vaksin juga. Kadang-kadang ambil vaksin, kadang-kadang demam. Okey. Khairil? Mana Khairil ni? Oh, Khairil. Khairil. Oh, ada pun. Tadi tak ada. Ni ada. Kan? Tadi tak ada. Khairil dah saling ke belum? Dah. Okey, bolehlah bincang jawapan ya. Tajuk ialah kuman. Oh, kuman. Kan? Kuman, oh kuman. Siapa nampak kuman? Boleh tengok tak kuman? Tak. Tak. Mana boleh nampak? Kalau nampak, dah lama lari. Kan? Dah lama lari. Mana nampak, cikgu? Okey. Akilah, dah makan belum? Dah. Akilah makan apa? Makan nasi lemak. Hmm? Makan nasi lemak. Oh, nasi lemak. Siapa masak? Yen? Siapa masak? Order. Ah, order? Dekat order kedai. Lepas tu hantar. Hantar kat rumah. Order dekat kedai. Oh, order kat kedai. Raja Yen? Oh, Raja. Oh, Yen. Oh, Raja. Okey, nampak tak skrin? Mana? Ah, nampak ah. Nampak kan skrin tu? Skrin tu ada tulis. Ada tulis tak kat skrin? Saya tak nampak. Ke pun. Gelap? Gelap je. Saya tak nampak. Macam gelap je. Saya nampak. Nampak apa? Nampak gambar. Oh, nampak. Cuma saya nampak gambar je. Tapi gelap. Gelap? Okey, cikgu check. Mata saya ni gelap. Okey, cikgu check. Oi, gelap lah. Kenapa warna hitam pula? Kenapa gelap ni? Tak ada elektrik kot. Cuba buka lampu. Buka lampu. Eh, mana boleh? Tak boleh? Mana boleh buka lampu? Ha. Saya guna komputer lah. Mana Okey, kita nak jawab soalan ini. Mana soalan ni? Tak keluar pula. Saya tak nampak. Jadi cikgu dah tekan ni. Mana dia? Ini kot. Nampak? Risa nampak? Betul. Dia nak besar lagi. Nak besar ke nak kecil? Boleh. Jangan besar sangat. Besar lagi. Besar lagi. Jangan. Okey. Apakah tajuk video minggu ini? Kuman. Ya ke tajuk dia? Tajuk. Bukan. Tajuk. Eh, adik siapa tu? Adik saya. Nama apa adik? Nuha. Oh, Nuha. Kacang. Tapi saya kakak. Okey. Hai Nuha. Ni lah tajuk dia. Tulis jawapan. Ni. Tulisan merah lah. Tak nampak lah tulisan ni.
Risa merah. Okey. Ha. Tajuk dia. Ni lah tajuk dia. Tajuk video. Tak tengok ke? Mesti tak tengok ni video saya. Saya dah tengok. Hmm. Tulis jawapan. Tulis jawapan dalam buku tulis. Muka surat berapa? Mana ada muka surat? Buku tulis lah, Kila. Haa. Ni? Haa. Okey, dah siap. Alamak. Ada bunyi lor. Bunyi aiskrim. Jom, beli aiskrim. Mana boleh? Hah, saya tak boleh. Aiskrim. Oh, aiskrim. Okey. Dah salin lah jawapan nombor satu? Dah. Okey. Tajuk video PDPR. What if this pandemic doesn't happen? Ha. Alamak, aiskrim. Ada. Mana ada aiskrim? Rumah saya, mana ada aiskrim? Dekat rumah saya ni. Lalu dua kali aiskrim. Bestnya. Dia patah balik lah. Aiskrim apa ya, best? Ada. Cikgu nak belanja Akila lah. Boleh. Alia lah. Boleh. Tak boleh. Okay, next. Soalan. Jangan nak main-main. Nuha, janganlah kacau. Abang nak belajar. Nuha mana ada kacau? Nuha jangan main. Heril, adik awak nama apa? Nama apa adik? Amma. Oh, Amma. Hai Amma. Hai Amma. Hai. Hai Amma. Hai. Dekat Amma. Go Malaysia, go. Okay, bila dan manakah COVID? Siapa tahu? 17 November. Boleh tak saya nak pergi tandas? Ha? Berapa September? Tak saya nak pergi tandas. Nak ah, pergilah, pergilah. Kira berapa? Berapa September? 17. Ha? November 2019, China. Bagus. Bagus, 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 bagus. Memang daripada Wuhan. Wuhan. Hei, baguslah. Awak tengok mana jawapan dia? Karen, tengok mana jawapan dia? Google. Cikgu. Okay, bagus. Next. Alia? Ian? Nombor tiga. Apa jawapannya? COVID bermula. Menyebabkan COVID. Siapa tahu? Akila? Ha? Ha? Apa? Mana? Muka awak tak nampak pun. Nah, Akila. Okey, ada pun. Apa jawapannya? Nombor tiga. Ya, yeah, Akila. Nombor tiga. Ian? Nombor tiga? Ahmad Zafran? COVID-19 bermula disebabkan oleh virus bukan bakteria. Virus bukan bakteria? Oh, okey. Jawapannya saya tulis ya. COVID-19 bermula di pasar hidupan liar Wuhan, China. Itulah sebabnya. Tahu? Tengok tak video saya? Tak tengok ni. Semua jawapan ada dalam. Saya tengok. Ian, diorang kan makan kelawar. Tengok kelawar. Sedap tak? Awak pernah makan kelawar? Maknanya, mak saya ada pernah makan kelawar. Pernah makan kelawar? Mak saya. ada dua orang baru masuk. Nama dia... Rafiq.
Ashrafi. Oh, Ashrafi. Ada ramai orang. Oh, Ashrafi. Dah. Ashrafi. Itu jawapan cikgu lah. Jawapan apa? Alia. Alia punya jawapan apa dia? Nombor berapa? Nombor tiga. Jawapan awak apa? Nombor 3, COVID-19 bermula disebabkan oleh virus bukan bakteria. Okey, betul. Betul lah tu. Sama je. Okey, ini siapa nak jawab? Cikgu tanya Amar. Okey, Amar. Amar, berikan tiga cara kuman merebak. Boleh? Main pula. Amar. Okey, apa? Pakai mask. Vaksin. Ya, Amar. Pakai mask. Pakai mask. Pakai penutup. Mulut. Mula ke? Muka. Muka mulut. Muka lah. Kan nak tutup muka. Nanti nak jalan. Betul. Betul kan? Kan. Menutup. Okey. Cikgu tanya. Cikgu tanya ni lah. Ashrafi. Ashrafi. Ashrafi, apa cara lain? Oh, Alia. Alia angkat tangan. Alia, macam mana? Kuman merebak. Nombor apa? Nombor 4. Tiga cara menghalang kuman merebak. Satu dah ada. Nombor 2. Tutup mulut ketika bersih atau batuk. Tutup mulut. Okey. Lagi? Ada lain? Ada. Tutup muka ke tutup mulut? Tutup muka. Tutup mulut. Alamak, aiskrim lagi. Ian, dengar tak aiskrim? Pedepop. Dan batuk. Yen. Lagi satu? Lagi satu, Yen. Lagi satu. Pakai sanitizer. Pakai betul. Habis. Apa dia? Habis dah. Kuah. Jawapan dia. Kuarantin. Macam mana je kuarantin? Q-U-A-R-A-N-T-I-N. Kuah apa? Quarantine. Quarantine tu apa? Covid. Jangan gaul dengan orang. Duduk je dalam bilik. Jangan keluar-keluar kalau demam. Betul, Carol? Carol, betul? Betul? Betul. Betul. Adik mana adik? Tak keluar. Keluar. Pergi berlatih badminton. Nak Olimpik. Okey. Kita nak tanya. Ni soalan terakhir. Lima. Akila mana Akila? Ha? Lamanya Akila ni. Pergi toilet. Buat apa toilet ni? Lima sepila. Mesti main air kan? Main mana ada? Ha. Main bubble. Buat bubble kan? Tak. Oh, okey. Hari tu jawapan tak. Ada lima lagi virus bahaya. Siapa tahu? Nah, nombor satu. Okey, ada orang angkat tangan. Nama dia Akila. Akila angkat tangan. Okey, Akila. Nombor satu. Siapa? Apa? Virus bahaya. Apa lagi virus bahaya?
Akilah? Yang kat itu. Akilah. Ya. Alia. Virus bahaya. Ya, Alia. Nombor? Nombor lima tu. Nombor satu apa? Jawapan ke? Ah, ya, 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 ya. Ashrafi. Ah, Khairil. Ya, yeah, Khairil. Apa jawapan dia? Virus. Ha? Rotavirus. Nama nama penyakit, nama penyakit. Nah. Sesama. Sesama. Penyakit ke tu? Sakit. Cikgu bagi satu. Batuk? Ya, cikgu bagi satu eh. Batuk. Cikgu bagi satu ni ah, jawapannya. Ni banyak ni. Ah tu. Okay. Apa tu? Dengi. Oh. Pernah tengok? Dengi. Ah, lagi apa? Virus bahaya. Ian. Sakit. Eh, Ashrafi. Ah, ada pun Ashrafi. Ashrafi. Bagi satu jawapan. Kaji tengok buka. Ya. Kaji tengok buka. Ya, Ashrafi, jawapan. Oh, ni ada lagi virus bahaya AIDS. Apa tu? AIDS. Orang isap dadah kan? Orang isap dadah adalah penyakit ni. Lagi apa lagi? Batuk. Batuk. TB. Ini pun bahaya juga. Sakit perut. Sakit apa lagi? Kau tahu? Sakit perut. Perut? Virus tak? Sakit perut tu? Ha? Ada lagi lah yang bahaya. Ha ni, penyakit bahaya juga. Ha. Ebola. Apa lagi penyakit bahaya? Disebabkan virus. Measles. Demam, demam, campak. Siapa pernah dengar? Siapa pernah kena demam campak? Pernah? Saya tapi masa kecil. Kecil kan? Masa kecil kan kena demam campak. Mana ada? Saya tak pernah. Ha? Yang belum tu nanti kena lah. Nanti kena vaksin, cucuk. Okey, dah tulis jawapan. Dah. Buku apa? Ha? Buku apa? Buku tulis lah Syafi. Kita orang dah tulis. Tulis. Banyak dah. Apa? Jawapan tadi. Oh. Oh tak nampak? Biar cikgu tunjuk sekali lagi. Saya belum tulis lagi. Oh. Ni. Akilah dah. Ha? Akhirnya, dah okey dah? Dah nak buku tulis? Dah. Ya ke? Saya nak tulis. Nanti cikgu... Tulis. Nak tulis tarikh? Haa, tulis tarikh. Nanti cikgu hantar dekat grup WhatsApp. Boleh? Boleh. Boleh. Yeah. Boleh. Cikgu ada kelas lain ni. Dekat Tokyo. Aduh. Okey. Nak ambil gambar. Boleh? Okey, cikgu nak ambil gambar. Akila tak ada. Akila dengan Ashrafi. Oh, Ashrafi ada balik. Ha, ada pun. Okey, senyum. One, two. Saya pun senyum. Eh, Akila. Kamera. Oh, Akila. Mana pun tak Akila ni. Tapi saya tak Ashrafi. Ashrafi, kenapa tutup? Ashrafi. Ashrafi, where are you? Ting tong. Ian, panggil Ashrafi. Cakap, Ashrafi, Ashrafi. Ashrafi. Tak ada pun.
Alah, Khairi tutup pula. Khairi, ada pun. Astrafi tutup kamera lah. Okay, see dia. Raja, Astrafi, Ian, one, two. Okay, cikgu cek. Semua nampak tak? Semua senyum tak? Okay, bagus. Semua senyum. Boleh lah hantar kat guru kelas. Siapa yang datang hari ni? Ya. Apa dia? Nanti ada sign. Okay. Apa tak? Boleh? Esok boleh hantar buku. Okay. Bye. So, kalau aku hantar dekat guide sekolah. Boleh? Bye. Bye. Okay, bye. Bye. Tokyo. Bye, saya nak pergi Tokyo. Bye, Tokyo. Bye, Alia. Pergi Tokyo. Besok nak hantar buku ke? Haa, hantar kat guard. Boleh? Boleh. Okay, bye. Bye. Ya, yeah. Lepas tu ni. Saya nak cakap. Ya, yeah, Ashrafi. Nak cakap apa? Hari tu saya rindu nak cakap. Ya. Syamil? Syamil? Syamil Firas? Kita orang nak habis lah. Dah habis lah. Okay, bye. Bye. Bye cikgu. Bye Syamil Firas. Baru masuk. Macam mana dia boleh baru masuk? Syamil Firas. Terlambat. Itulah. Okey, cikgu ada kelas lain. Cikgu nak pergi kelas satu amanah. Satu amanah. Cikgu nak bawa rotan. Dia orang bising. Boleh? Boleh tak Alia? Boleh. Nanti kena tangkap polis kan? Okay, bye.